Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT sekalian Serta para penonton yang sedang menonton kuliah ataupun syarahan pada hari ini Ceramah bulanan Masjid Ma'mur Ma Saya ucapkan selamat datang ahlan wasahlan wa sahlan wa marhaban bikum Khusus buat para jemaah Masjid Darul Ma'mur Ma Dan juga um, secara amnya masyarakat yang sedang menonton video ataupun kuliah ceramah pada malam ini saya ucapkan ahlan wa sahlan dan selamat datang. Bismillahirrahmanirrahim tuan-tuan yang dirahmati Allah taala sekalian sebagai pembukaan um, Mainlah sama-sama kita baca suratul fatihah mudah-mudahan Allah permudahkan segala urusan, Allah berikan kita taufik dan hidayahnya dan mudah-mudahan apa yang dihajatkan Allah kabulkan, yang sakit diberikan kesembuhan, yang berat diberikan keringanan yang um, sempit diberikan kelapangan yang, dus, yang susah diberikan kemudahan insyaAllah mudah-mudahan apa yang dihajatkan semua dikabulkan ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah al fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ar rahmanir rahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقدة من لساني يفقه قولي Alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian apa khabar semua sihat? Mudah-mudahan saya doakan para penonton Masjid Darul Makmur secara khususnya di bawah lindungan Allah Subhanahu Wa Taala dan dirahmati Allah seisi keluarga dalam keadaan selamat dan sihat insyaAllah Tuan-tuan dirahmati Allah, alhamdulillah pada pada uh, new norm kita pada hari ini iaitu pada um, norma baharu, eh, norma baharu masjid-masjid ataupun kuliah, syarahan pengajian di Singapura malah di merata dunia sedang uh, berubah cara pengajian, uh, berubah cara penyampaian. Eh, um, Mudah-mudahan dalam dalam satu pintu tertutup banyak lagi pintu yang kita cuba buka yang Allah pun mudahkan untuk kita. Walaupun memang benar um, tidak sama kuliah ataupun duduk kelas di masjid sebagai contoh ada berakahnya insya-Allah. Alhamdulillah sekarang ni pun sedikit-sedikit telah dibukakan tetapi um, kita cuba perkara baru untuk menyampaikan kuliah atau khutbah ataupun syarahan melalui Facebook, melalui platform-platform uh, yang ada pada hari ini. Kuliah Mufti sekarang kita boleh dapati ramai malah ratusan orang dapat menonton daripada seluruh pelosok dunia Kadang-kadang eh. kalau saya mengajar tu ataupun Ustaz Safwan atau Ustaz yang lain-lainnya mengajar di masjid mungkin ada 40 orang tapi bila di, di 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 apa tu di platform Facebook sebagai contoh boleh cecah ratusan orang. Dan saya pernah sekali terkejut tu bila ada komen datang dia kata Ustaz saya uh, ikuti pengajian daripada New York. Saya kata, subhanallah saya mengajar di rumah dalam bilik saya ada orang sedang menonton daripada New York secara live example lah, sebagai contoh ada daripada Australia dan sebagainya so ada mudah-mudahan ada kebaikan eh. jadi uh, mudah-mudahan kita um, terus manfaatkan uh, peluang dan masa yang ada insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan Allah, hari ini kita cakap tentang ataupun kita akan discuss, kita akan diskusi tentang beberapa topik yang telah diberikan kepada kita dan saya ucapkan ribuan jutaan terima kasih kepada um, uh, warga kerja Masjid Darul Makmur serta uh, para asatizah yang memberikan kami peluang untuk kuliah-kuliah um, atau ceramah yang penuh uh, apa tu? Uh, cantik inilah eh, kalau awak boleh nampak saya sekarang awak nampak saya di di di, di ruang handphone awak mungkin eh tapi awak tak nampak depan saya ada lampu dan sebagainya ada dua kamera eh. cantik semua masya-Allah terima kasih Masjid Darul Makmur jadi saya diberi beberapa soalan oleh Ustaz Safwan uh, Ustaz Safwan ada depan saya ni eh, Ustaz Safwan uh, untuk kita bincangkan beberapa perkara yang saya anggap penting sangat penting bagi kita dan anak-anak kita Kalaupun saya gagal untuk menyampaikan keseluruhan apa yang dihajatkan oleh Ustaz Sofwan atau pihak masjid mungkin saya harap tuan-tuan dapat kesedaran untuk um, wujudkan suasana ilmu di rumah dan saya akan cakapkan kepentingan belajar khusus pada hari ini khusus pada zaman ini insyaAllah Jadi di di sini saya diberikan beberapa soalan berbentuk uh, apa ni macam ni macam kuih layang-layang eh, depan saya ni eh saya dah buka lah minta maaf saya tak surprise saya tapi berbentuk soalan Ustaz Sofon ni kreatif terima kasih banyak-banyak Banjir -banyak. Darul Makmur ada nombor jadi saya akan buka kan saya nak buka satu persatu tapi saya rasa elok saya buka dua dalam satu masa ah, ni macam surprise mana eh? sebenarnya tak surprise pun saya, saya dah tahu lah soalan dia apa eh? <laughs> baik saya buka nombor satu ni nombor satu dan nombor dua sekaligus eh soalan-soalan ah. pertama di soal apakah pengertian wahyu dan nombor 2 apakah cara-cara penurunan wahyu bolehkah ustaz berikan beberapa contoh penurunan wahyu boleh apa pula tak boleh kan ha baik tuan-tuan dirahmati -tuan Allah wahyu pada hari ini <tuh> baik cara-cara penurunan penurunan wahyu ini sangat penting topiknya kalau saya boleh katakan ini adalah satu perkara yang walaupun walaupun kalau kita tengok sekali imbas kita akan kata oh, wahyu telah diturunkan dan sebagainya tetapi ingat tuan-tuan ini adalah satu perkara yang sangat penting yang perlu dipupuk bagi anak-anak untuk mengetahui topik-topik yang penting berkaitan dengan agama dan yang penting adalah berkaitan dengan akidah kita. Example hari ini. Kalau saya kata, oh ustaz belajar tentang bab malaikat. Tuan-tuan, anak-anak kita zaman ini di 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 di, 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 di apa ni? Depan kamera ni saya agak gugup lah. Kalau ada jemaah depan saya saya boleh minta tolong ah. Ni tak ada ada support fan di, Digambarkan tentang malaikat, eh? Digambarkan tentang syurga digambarkan tentang neraka hatta digambarkan tentang hari kiamat dalam movie-movie dan filem-filem luar negara. Contoh bila orang kata, Ustaz, malaikat ni macam mana? Oh, malaikat ni salah satu daripada uh, rukun iman. Betul kan? Saya kata, Tuan, adakah kamu beriman dengan para malaikat? Saya beriman dengan para malaikat. Ini rukun iman. Apa yang kamu tahu tentang malaikat? Ha, nampak? ilmu perlu ditingkatkan. Oh, Ustaz, malaikat ini adalah, oh, dia ini bersayap, bulu-bulunya putih, badannya cantik, berketak-ketak macam manusia. Itu bukan malaikat, tuan-tuan. Itu movie X-Men awak tengok kan? Angel kan? Dia, itu bukan. So, manakah gambaran ini anak-anak kita nampak daripada movie atau filem-filem barat atau luar negara? Betul kan? So, bila cakap tentang hari kiamat, orang start to imagine apa yang mereka nampak di kaca TV atau di Handphone sebagai contoh. So, saya seru kepada masyarakat yang ada di luar sana untuk ambil berat tentang perkara ini, belajar daripada sumber yang betul dan cara yang betul. Tuan-tuan, kita belajar di Mara Junid, buku depan saya ini, mungkin saya baca 10 tahun lepas, tapi bermanfaat sampai hari ini. Jadi, saya boleh sarankan untuk kita ambil berat tentang perkara ini, jangan sampai nanti di hari kiamat, apa kamu tahu tentang wahyu, apa kamu tahu tentang Quran, apa tentang, apa kamu tahu tentang prophet example betul kan prophet nabi kita jawab dengan apa yang kita nampak di kaca TV so this is not good sebab ini pegangan kita ha, so tuan-tuan dirahmati Allah wahyu adalah satu perkara yang sangat penting dibincangkan dalam topik agama apakah um, hari ini maybe kalau saya tak boleh kongsikan semua saya akan kongsikan beberapa cara-cara penurunan wahyu yang saya dah ada tulis sedikit um uh, catatan di sini. Secara am saya akan baca sekali lalu. Wahyu kalau orang bayangkan jangan bayangkan apa yang kamu nampak di kaca TV. Saya tak nak kadang-kadang nak cakap pun um tak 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 sedap eh sebab ini this is not this is not akidah, this is not apa yang kita belajar. Jadi contoh. Cara pertama penurunan wahyu ada banyak, ada beberapa. Ini apa yang Allah wahyukan kepada para nabi, eh, para nabi. Yang pertama, yang pertama wahyu cara penurunan melalui ar-ru'yah as-sadiqah. Eh, penurunan wahyu dari mimpi yang benar yang dialami oleh para nabi. Itu yang pertama. Baik. Cara penurunan yang kedua adalah apa yang malaikat sampaikan kepada nabi masuk ke dalam jiwanya dan hatinya tanpa baginda melihat yang menyampaikan wahyu tersebut. Saya baca satu persatu nanti saya akan terangkan eh. Yang ketiga. Caranya adalah kadang-kadang malaikat datang menghantar wahyu kepada Rasulullah wayatamatsal dalam bahasa Arab yatamatsal bermaksud dengan berubah bentuk seperti manusia and ini berkaitan dengan topik Saya teringat eh, topik tentang malaikat tadi saya buat opening tentang malaikat na'am antara beberapa perkara yang wajib kita tahu tentang malaikat adalah oh contoh yang pertama malaikat dicipta daripada nur betul kan uh, jin dicipta daripada api dan, dan juga manusia dicipta daripada tanah. Baik. Malaikat salah satu kriteria selain daripada diciptakan daripada apa? Malaikat makhluk yang bersayap dan salah satu daripada kriteria malaikat adalah malaikat ada diberi kebolehan, kekuatan oleh Allah untuk berubah bentuk menjadi apa yang Allah izinkan antaranya manusia. Ha, jadi ini pernah berlaku yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatamassalu lahul malak fayukhatibuh Nabi pernah bertemu dengan para malaikat. Malaikat bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk manusia. Kadang-kadang malaikat pernah datang dalam bentuk tamaththala fi suratin atau fi surati syakhsin ma'ruf linnabi walis sahaba. Berarti malaikat pernah datang jumpa Rasulullah dengan berupa bentuk sebagai manusia yang mana bentuk itu rupa itu diketahui oleh mereka. Dalam riwayat pernah di uh, malaikat itu menyerupai bentuk Dihya al-Kalbi betul kan? Sahabat bernama Dihyah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertemu dengan Rasulullah dalam bentuk manusia yang dikenali oleh mereka someone juga di kalangan para sahabat. Pernah juga Malaikat datang bertemu Rasulullah dalam rupa bentuk yang tidak dikenal oleh para sahabat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Benarlah kan ni hadis masyhur kalau you all buka uh, apa tu? Uh, uh, a a 40 hadis 40 hadis yang nombor 2 ya, tentang hadis Jibril masyhur. Kalau saya cakap hadis ni semua orang pernah dengar, belajar atau mendengarkan bagaimana seorang lelaki datang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya dalam bentuk yang tidak dikenali oleh para sahabat dan sebagainya. So, rasul ataupun malaikat boleh bertemu dengan Rasulullah dalam bentuk manusia atau menyerupai manusia untuk menyampaikan wahyu. Baik. Yang ketiga <coughs> atau yang keempat malaikat ataupun wahyu datang Wahyu datang dalam bentuk seperti bunyi How to describe this word? eh, Jarash ataupun um, bunyi locing Bunyi locing datang um, Dan ini merupakan salah satu bentuk wahyu Yang wakana ashadda alihi Maksudnya apa tau? Ini salah satu daripada penurunan wahyu yang susah Yang berat untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa saya katakan sedemikian? Sebab nanti saya nak kata wahyu uh, daripada Allah untuk para nabi bukanlah satu topik yang mudah. Mungkin mudah dibaca atau mudah difaham, tetapi bukan satu perkara yang mudah untuk dirasai pada zaman tersebut. So you you kalau nak imagine kalau you belajar, saya nasihatkan nak pergi belajar daripada sumber dan guru yang betul. Kalau you belajar how guru tu describe bagaimana wahyu turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam from one event to another, itu saat awak akan dapat imagine bagaimana keadaan um Rasul pada ketika itu. Eh. Salah satunya adalah um uh, uh, apa yang dialami oleh seorang sahabat, eh Zaid bin Thabit. Saya buka buku ni tapi salah page mana tadi saya buka dia. Zaid bin Thabit salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana dia uh, menerima ataupun dia bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu dia saksikan bagaimana wahyu turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah nama ni. Ataupun dalam buku yang saya saya buka ni saya ingat ni, saya baca tak tak ingat ni. Kadang-kadang saya tulis saya ada tulis date bila saya baca. Oh ya, tahun 2010 dulu saya baca di page bulan 7 2010 bulan Rajab. Salah hadis, an Zaid bin Thabit qala Zaid bin Thabit seorang sahabat Nabi. I want you to imagine eh, ini perkara yang berat. So jangan diremeh-remehkan dengan dengan belajar melalui movie dan sebagainya. Kata Zaid bin Thabit, seorang sahabat Nabi mengatakan, inni qa'idun. Aku sedang duduk berhampiran atau bersebelahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada satu hari iz uhiya ilaihi yang mana pada ketika itu turun wahyu atau sampai wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ghashiyatuhu sakinah wa waqa'a fakhidhuhu ala fakhidhi hina ghashiyatuhu sakinah kata Zaid bin Thabit pada ketika itu wahyu turun kepada Rasulullah atau sampai kepada Rasulullah diwahyukan Rasulullah pada ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia Um, terjatuh dan katanya wa, wa, fa, wa waqa'a fakhidhuhu ala fakhidhi bermerti peha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghampap pehanya si sahabat ini Zaid bin Thabit Can you imagine that? Sampaikan tahap beratnya, susahnya penerimaan wahyu itu Sampaikan Zaid berkata Ini Zaid yang mengaku, yang mengata uh, Radiyallahu Dia kata Fala wallahi ma wajadtu shay'an qatt. Aku tidak pernah mendapati satu perkara athqal min fakhri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lebih berat daripada perha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun anggota badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu aku tak pernah rasa benda itu berat sangat untuk aku pikul pada ketika itu atau kena aku pada ketika itu. So I still remember masa tu guru kami cakap apa tu dia kata Can you imagine that betapa susahnya sampaikan orang-orang di sebelah Rasulullah dapat menyaksikan betapa susahnya penurunan wahyu itu. Dan ini melibatkan satu event atau satu insiden dengan insiden yang lain. Ada sahabat nampak Nabi begini, ada sahabat nampak Nabi berpeluh-peluh ya. Tak? Dan ada riwayat cerita bagaimana nanti kita akan cerita bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terima wahyu ketika Israq dan Mi'raj. Ini waktu masuk bulan Rajab Israq dan Mi'raj. So apa saya nak kata kalau nak terangkan satu persatu maybe the book a bit atau buku ni terlalu tebal untuk kita bacakan semuanya tapi satu perkara yang kita nak kena setuju adalah ini satu topik yang sangat suci yang sangat indah yang mana kalau kita hayati kita akan lebih appreciate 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 bahasa Melayu apa lebih uh, menghargai uh, nampak tak dengar suara suara, suara kita akan lebih menghargai khazanah ilmu yang diturunkan daripada turun-temurun sampai hari ini the most important perkara yang paling penting adalah kita hargai perkara ini dan jangan ambil remeh baru kita akan rasa seronok belajar ha, So, faham seronok belajar so bila guru kami sampaikan hadis-hadis tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dulu seakan-akan dia bawa kita belajar ni bawa zaman tu sampai kita boleh imagine itu kekuatan guru-guru yang eh, kita belajar dahulu dia bawa sampai kita boleh imagine subhanallah dulu kawan saya belajar nangis sebelah saya kata kenapa dia nangis kan betul tengah belajar dia nangis sebelah saya kata apa hal dia nangis ni kan rupanya dia kata subhanallah dia kata Quran ini memang kalam Tuhan tak mungkin orang lain boleh boleh cipta Quran. Bayangkan duduk sebelah saya orang luar negara nah. Kita belajar bahasa Arab, bukan belajar bukan belajar uh, bukan belajar tafsir atau belajar bahasa Arab, kaedah belajar language, language of Quran. Bagaimana Quran tu punya susunan wahyu yang sangat agung. Dia baca kita belajar lah tentang fa'il, masdar dan sebagainya. Tiba-tiba dia datang, pop dia letak pensel dia nangis. Hmm, kenapa kau nangis? Dia syok sangat belajar bahasa ni sampai dia kata bahasa Quran memang adalah wahyu keyakinan sangat tinggi saya kat sebelah macam aku kalau tak nangis malu dia kan sebab dia seorang rasa so itu adalah dia betul-betul rasai betapa betapa indahnya ilmu yang dia belajar ha, betapa indahnya ilmu yang dia belajar so yes perunan wahyu adalah salah satu topik yang seronok kita belajar kalau di tempat dengan orang yang betul Hai. dan seterusnya <coughs> um, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga didatangi oleh para malaikat atau oleh Jibril dalam bentuk Jibril yang Allah ciptakan Jibril. Ha, tadi Jibril datang dalam bentuk bagaimana dia menyerupai bentuk manusia pernah dan Rasul juga dalam beberapa riwayat dia bertemu dengan Jibril dalam keadaan jibril rupa bentuknya yang asal ha, rupa bentuknya yang ah yang asal enam yang seterusnya wahyu juga ataupun Allah juga mewahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tempat yang sangat special iaitu ketika Israq dan Mi'raj dalam topik Israq dan Mi'raj saya rasa nanti masjid-masjid rata-rata di Singapura akan mengandakan syarahan Isra' Mi'raj. Dan Asatizah As juga akan menyampaikan kisah Isra' Mi'raj, rahsia Isra' Mi'raj. Keindahan malam Isra' Mi'raj itu satu malam yang paling indah, kata para ulama, malam yang paling indah untuk Rasulullah, khusus untuk dia, bukan untuk umat, untuk Rasulullah, individual, seorang adalah Isra' Mi'raj pada malam itu diperlihatkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah bukakan satu perkara yang yang Rasul sahaja menerimanya. Ha, seperti contoh tentang fardu salat. Ha, jadi kalau saya ceritakan tentang detail memang tak boleh habis lah. Tapi mungkin nanti mana mana masjid akan buatkan syarahan Islam yang Saya boleh sarankan. Mungkin Masjid Darul Makmur juga akan mengadakan syarahan tentang Isra Mi'raj. Ada ya. Eh? Kalau tak ada kena buatlah. Ustaz Sof Safwan ke apa kan dan saya nak semua orang dengar rasa di sebalik Isra Mikraj di setiap lapisan langit bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam dinaikkan ataupun diperjalankan di waktu malam daripada satu tempat Masjidil Haram Masjidil Aqsa naik terima wahyu dan sebagainya dan seterusnya ha okay. dan kemudian ada juga wahyu dalam bentuk Allah Subhanahu wa taala berbicara bila wasitah tanpa per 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 perantaraan seperti wa kallama Allah Musa taklima seperti Allah um, uh, uh, berbicara atau kalam dengan Nabi Musa alaihi So tuan-tuan dirahmati Allah, wahyu ni saya hanya bacakan secara rambang satu sampai beberapa nombor yang tadi mungkin itu dari segi um, uh, apa anwa' ataupun um, satu persatu tetapi dalam setiap satu option ataupun satu cara tu ada syarah yang sangat panjang. Seperti contoh, kalam Allah direct. Apa maksudnya kalam direct? So itu akan merujuk kepada ilmu tauhid dalam bab kalamullah kan? Kalamullah qadim dan sebagainya dan kemudian Isra Mi'raj, Allah menentangkan fardu solat. Pentingnya solat sampai kalau betul-betul semua atau kebanyakan fardu Allah wahyukan kepada Rasulullah di atas muka bumi ini. Ya tak? Ada sebelum hijrah, ada selepas hijrah. Tetapi salat Isra Mi'raj. So itu rasa yang sangat besar dan sangat indah diturunkan daripada 50 hingga 5 dan semua orang tahu cerita ni tetapi pengertian atau pemahaman di sebaliknya um, sangat indah. Okey. So tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah, yes, cara penurunan wahyu yang diberikan kepada para nabi berbeza-beza antara satu sama lain um, satu tempat ke satu tempat yang lain. InsyaAllah Baik Saya bacakan Mudah-mudahan Mudah-mudahan um, Saya seru kepada masyarakat Untuk Mula belajar Tentang khusus Dalam bab Iman Dalam bab kepercayaan Dengan lebih mendalam Sebab hari ini Saya tak salahkan ini bagus Bila orang kata ilmu fardu'ain Orang akan kata Bab salat Ada Sini ada ajar ilmu fardu'ain Ada Belajar apa? Salat Wajar apa? puasa tu pun bila Ramadan dan sebagainya. Tapi antara perkara yang fardu ain juga adalah ilmu mengenai Allah. Betul kan? Tentang uh, rukun iman. Dipersoalkan tentang qada dan qadar. Bagaimana kita melihat ketentuan Allah kepada diri kita di atas muka bumi ini? Apa yang kita tahu tentang hari kiamat? Jangan sampai kita percaya tentang hari kiamat melalui filem-filem luar tanpa sumber yang betul. Uh, hari ini lagi kita dipaparkan dengan macam-macam kisah ataupun informasi di tak payah jauh-jauh dalam handphone kita saja macam-macam benda kita boleh dapat ya, nak? jadi saya seru masyarakat untuk harap-harap uh, ada rasa seronok ataupun untuk cari pengajian-pengajian yang bermanfaat untuk anda seisi se se keluarga insyaAllah ya? Eh? baik saya buka soalan-soalan yang seterusnya <tuh> Uh, baik. Bolehkah Ustaz ceritakan apakah wahyu pertama yang diterima oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Kalau ada masa saya cerita yang terakhir juga. Kalau tak ada kita stick tu wahyu yang pertama. Baik. Bila saya kata wahyu yang pertama, berarti perkara pertama yang Rasul encounter atau Rasul um, Uh, uh, pengalamannya bertemu dengan Jibril Ini saya rasa topik yang paling important Yang saya rasa semua masyarakat kena tahu dan belajar Supaya kita lebih um, appreciate atau faham tentang perkara ini Sebelum saya masuk dalam kisah ataupun bab ini Saya nak semua faham basic timeline bagi penurunan wahyu atau hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah lahir di kota Madinah, wafat di kota Mekah. Faham eh? Lahir di kota Madinah, wafat di kota Mekah. Semua orang kena tahu perkara ini dan semua anak-anak kita kita kalaupun tak boleh um, ajar mereka a um, mendalam tentang topik ini but at least anak-anak kita tahu Mekah Madinah tu apa tuan-tuan kalau saya cakap orang-orang zaman dulu atau zaman atas saya rok kapak macam mana pun tentang basic ilmu agama semua ada betul basic ilmu agama semua ada saya jumpa ramai abang-abang rocker yang otai-otai atas saya rok macam mana pun kalau nampak uh, Quran kat letak bawah pun Eh bro angkatlah ni Quran ni ya tak? So maybe kalau tanya suruh baca Maybe tak tahu tapi Fatihah hafal Tiga kul hafal ayat kursi hafal List tu masyarakat dulu Tapi saya uh, Alhamdulillah hari ini dapat jumpa dengan masyarakat di luar dan sebagainya Seorang anak Muslim Anak Muslim uh, Jumpa Saya dan bila saya kata keriling Kaabah tapi bagus, saya berani untuk bertanya Saya puji anak itu Secondary school eh? Dia tanya saya, Ustaz Saya sebenarnya nak tanya Kata apa dik? Kaabah tu apa? Saya tak terkejut Tetapi Ini realiti masyarakat Sampai kalau kita kata Kaabah tu apa? Saya yakin dia tahu cuma tak tahu definisi ataupun term-term yang digunakan. So, saya sendiri, Ajik, pernah pergi rumah makcik-makcik ke apa? Kalau kat dinding tu ada gambar bangunan kotak warna hitam Orang pakai baju putih keliling jalan pusing Ada Itu Kaabah Nampak? Bila terangkan kepada masyarakat I have to go bawah sangat sampai supaya mereka boleh faham And informasi itu um, masuk Betul kan? Eh? Masuk Kalau saya kata Kaabah yang ada di Mekah Kaabah tak tahu apa lagi Mekah je ya, tak? Saudi Arabia, Saudi Arabia tu pun kalau tengok World Cup je dia boleh tahu Saudi sekarang tak tahu Saudi masuk World Cup ke tidak kan. Tapi betul lah, betul, betul eh. Sebab kita nampak kalau tengok, Haji, tahu negara Portugal, tahu sebab apa? Sebab tengok World Cup. Ah ha, betul kan? It that's how informasi masuk dalam dalam diri kita. So kalau kasi negara yang pelik-pelik, tak tahu sebab tak pernah masuk World Cup. Portugal kat mana? Tak tahu Portugal kat mana, tapi tahu sebab ada kat World Cup. So saya kata Kaabah tu ben, yang kalau pergi rumah Haji nampak gambar, ah tu, ah itu Kaabah. Ha so kita kena go as basic as possible Mekah, Madinah so very basic timeline yang saya rasa semua masyarakat kena tahu timeline dia adalah gini eh Mekah, Madinah kota yang berbeza sekarang ini di Saudi Arabia lah jauh bukan dekat Mekah, Madinah berapa jauh kalau naik bas dalam 4-5 jam lah ha, 4-5 jam eh ah, 400 meter mungkin eh meter pula per kilometer lah 4 to 500 kilometer saya tak tahu exact but 4-5 jam Nabi lahir di Mekah, wafat di kota Madinah. Nabi lahir di Mekah, umur 40 tahun, terima wahyu. Ha, ini yang saya nak cakap ni. Kemudian, bila terima wahyu, mulalah dia punya ataupun baginda Rasulullah punya perjalanan. Menyampaikan Islam. 40 tahun, 13 tahun penurunan wahyu di kota Mekah. Sepuluh tahun di kota Madinah Nampak kan eh, timeline dia Empat puluh tahun terima wahyu ha, Ini nanti saya nak kata Cerita tentang penurunan wahyu yang pertama Kemudian tiga belas tahun di Mekah Sepuluh tahun di Madinah Bererti selama dua puluh tiga tahun Quran diturunkan Faham eh? So this is basic timeline So empat puluh tahun Nabi SAW membesar Berkahwin dan sebagainya Kemudian another twenty three years menyampaikan wahyu 40 campur 23 total umur baginda sallallahu alaihi wasallam lebih kurang 63 tahun 23 tahun dibagikan dua 13 di Mekah 10 tahun di Kota Madinah so this is um timeline yang i hope saya saya berhajat asrat saya masyarakat semua tahu perkara ini kalau tak tahu detail pun at least you know Mekah Madinah punya nama Ini bumi barakah at least you kena tahu And then peristiwa di Kota Mekah. Ini saya rasa masyarakat semua nak kena tahu tentang Punan Wahyu. Bermulalah hari itu detik yang sangat penting dalam sejarah kita. Saya juga sarankan tuan-tuan untuk belajar sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya lebih kenal Rasulullah SAW Um, dulu saya masuk kos banyak di luar eh. uh, Lecturer tu kata Belajar bisnes lah Tapi tak ke mana pun Bisnes saya uh, Kalau you nak jadi um, Businessman Dia kata You kena Kenal Businessman-businessman Yang atas-atas You Ada lunch dengan mereka Dan sebagainya So that how you deal with people, bagaimana you berinteraksi, bagaimana you buat deal macam orang yang hebat dalam bisnes. Kalau you nak main bola bagus, you harus lawan dengan tim yang lagi bagus. Kalau you main boxing, you kena sparring dengan orang yang bagus, naik naik naik, lama-lama jadi bagus. Tapi kalau kita nak jadi muslim yang bagus, kita kena kenal Rasul yang paling bagus Dan ketua bagi segala ataupun seluruh manusia dan penghulu bagi seluruh nabi adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kalau saya boleh sarankan sebelum saya masuk dalam bab sirah, inilah permulaan dia belajar tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya boleh sarankan satu buku pada awak sekalian yang saya rasa Hmm. basic not basic maksud dia bukan anak-anak punya basic lah level dewasa boleh faham dan appreciate adalah cari kelas tentang Syama'il Muhammadiyah buku ni ada dijual di mana-mana saya tak boleh recommend mana-mana uh, publisher kau atau kedai lah kita masjid lah tapi buku ni boleh cari Syama'il Muhammadiyah Imam Tirmizi dan not only you buy that book atau beli buku tu but cari kelas yang ada belajar tentang Syama'il awak akan dapat keindahan yang sangat indah awak belajar tentang sirah Rasulullah belajar tentang dalam buku tu ada bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara bagaimana Rasul jalan kulit putihnya putih yang kemerah-merahan dan bagaimana rambutnya paras mana and you can imagine benda tu sangat cantik Awak boleh bayangkan satu orang lelaki yang hidup 1400 tahun yang dulu Kisahnya, kehidupannya diceritakan Bukan buka negeri, tutup negeri sahaja Bukan pindah dan sebagainya, hijrah sahaja Tidak Sampaikan uh, paras rambut Nabi itu macam mana um, bahunya bahu yang bidang dada dan perutnya selari kalau berjalan takasaat takafuan ka'annama yanhattu min sabab kalau jalan diangkat kakinya satu persatu nabi kalau tunjuk begini atau begini dan sebagainya semua diceritakan sampaikan roti jenis roti yang dimakan Rasulullah juga diceritakan amazing titik permulaannya wahyu after that semua semua nabi berdakwah dengan penuh hikmah so hari ini saya nak bincangkan tentang soalan ini tentang kisah penurunan wahyu. Saya rasa semua orang tahu tentang surah Iqra. Iqra, surah Iqra, surah bacalah. Pada satu hari, umur Nabi 40 tahun. Eh? 40 tahun di Gua Hira. Gua Hira di mana? Di Mekah. Sebab masa tu dia di fasa Mekah. Di Gua Hira. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh malaikat Jibril di Gua Hira. Jibril berkata kepada Rasulullah, Iqra dalam bahasa Melayu berarti bacalah. Kemudian Nabi menjawab, Ma'ana Qari, aku tidak boleh membaca. Sebanyak tiga kali diselangi dengan dipeluk oleh malaikat Jibril dan dilepaskan pada ketika itu. Tiga kali dipeluk dan dilepaskan. Of course, kalau you belajar a detail tentang kisah ini, you akan dapati Uh, kenapa dipeluk tiga kali dan sebagainya iqra ma ana biqari bacalah kamu aku tak boleh baca dipeluk dilepaskan iqra aku tak boleh baca tiga kali soalan atau perintah yang sama tiga kali jawapan yang sama ditutup ataupun dihabiskan dengan ayat atau sebab penurunan surah yang pertama ini iqra bismirabbikal ladzi khalaq sampailah ayat yang seterusnya um, itu adalah kisah pertama pengalaman pertama Nabi Duga Hira cuma kisah tak terhenti di situ kalau saya kata tentang Iqraq semua orang tahu ayat yang pertama ini semua orang tahu tetapi sambungan daripada itu adalah apabila Rasulullah SAW turun siapakah yang Rasul bertemu tak lain dan tak bukan Khadijah dan ini juga termasuk dalam cinta kita kepada Rasulullah kita nak tahu tentang keluarga Rasulullah SAW kalau saya cakap tentang artis-artis hari ini. Oh, dia kahwin dengan ini. Oh, saya nak sebut nama tak boleh lah. Eh? Oh, dia ni kahwin dengan orang ni. orang ni kahwin dengan dia ni. Anaknya berapa. Kita tahu sebab ini keluar dekat newsfeed handphone kita kan. lepas artis tu kahwin. Oh, Masya Allah. Kecoh. Eh, berapa ramai orang apa breakdown. Eh? oh, artis pujaan mereka dan ini masyarakat. Biasalah. Ini orang apa jok-jok harian lah kan. Saya tak, tak ambil serius tentang perkara ini. Tapi, apa saya nak kata kalau saya tanya, siapakah istri Rasulullah SAW? Khadijah berapa ramai anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam example eh so eh you know adakah kamu cinta Rasulullah cinta Rasulullah apa yang kamu kenal tentang Rasulullah as basic as anak Rasulullah tu ada berapa Khadijah isteri pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ini sikit saya masuk eh anak Rasulullah ada tujuh tujuh orang enam daripadanya daripada Khadijah satu daripada lain Maria Kutiah So as simple as that Oh anak Rasulullah ada tujuh orang Tak kenal maka tak cinta Tak cinta So yes, saya sarankan untuk kenal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jumpa Khadijah dan kemudian Zamiluni, Zamiluni kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Khadijah Mali Rasulullah kata kepada dan dia ceritakan pengalaman dia di gua Hira. Saya baca sekali lalu sebab nanti after the next event ni ada satu perkara yang sangat penting. Ini, ini wahyu kisah punan wahyu yang pertama dia tak habis di situ di gua. Dia turun. Yang pertama di gua, kemudian di rumah jumpa Khadijah kata Khadijah menggigil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diceritakan pengalaman dia sebagai seorang isteri yang baik dan bijak Khadijah orang yang sangat bijak ha? dan kemudian dia kata kata Khadijah first word kata wallahi ma yukhzik Allah kata Khadijah uh, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa wallahi la yukhzik Allah abadan dan dia sambung innaka latasul rahim dan disebutkan semua perkara-perkara Rasul, Rasulullah wahai suamiku Allah tak akan sesekan sia kamu Allah tidak akan kamu ni kan orang baik kamu sambung selatur rahim kamu bantu orang kamu kasih makan yang tak ada kamu begini kalau kamu ni orang baik Tuhan tak akan sesekan sia kamu Tuhan tak akan apa-apakan kamu ini satu perkara tapi Khadijah tak akan give comment Khadijah tak kata pun itu apa tapi Khadijah seorang yang bijak pandai dia bawa jumpa orang yang pandai siapa? remember this name very important name dalam sejarah penurunan wahyu yang pertama adalah Waraqah bin Nawfal. Ini nama ingat sampai bila sebab sejarah tu tak terhenti di situ. Dia bersambung. Daripada gua Hira turun balik ke rumah Khadijah. Khadijah tenteramkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tak give comment or give answer. Nah, bawa kepada satu orang lelaki. Sangat tua. Waraqah bin Nawfal. Ini orang bijak pandai pada zaman itu, mahir tentang ilmu-ilmu atau kitab-kitab sebelum ini. Eh. So, ceritanya panjang siapa orang ni Warakah bin Naufal you boleh belajar. Tetapi saya senang untuk sampaikan bila Rasul jumpa dia fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma raa Rasul sallallahu alaihi wasallam pun beritahu kepada this guy seorang lelaki ini namanya Waraqah bin Naufal. So tiga nama yang penting pada zaman tu Rasulullah bertemu Khadijah, bertemu Waraqah bin Naufal. So ini adalah karakter yang penting dalam peristiwa um, Iqra ini. Tapi saya nak cakap satu, bila Rasul ceritakan kepada Warakah bin Naufal pengalaman di Gua Hira tentang Iqra, wahyu pertama, kata Warqa bin Naufal kata hadzan mus Alladhi unzila ala Musa. Pokoknya dia kata, wahai um, kata wahai Muhammad, inilah yang kamu bertemu ni malaikat yang juga diturunkan kepada Musa satu ketika dulu pada Musa satu ketika dulu. Nabi tak komen, Nabi diam. Maknanya apa? Dulu Nabi Musa bertemu, terima wahyu. Kamu pun terima wahyu sekarang ini. Nabi diam. Dan dia sambung ke perkataan. Tapi saya suka perkataan dia kata, Alangkah baiknya kalau aku nuhayyan, kalau aku masih hidup, uh, Hina yukhrijuka qawmuk. Apabila kaum kamu akan halau kamu keluar atau nak keluarkan kamu, nak apa-apakan kamu. Ini Rasul komen. Rasul kata atau Rasul bersabda awa mukhriji hum kata Rasul, adakah mereka akan halau aku keluar? Adakah mereka akan apa-apakan aku? Sebab apa tuan-tuan? Ini agak pelik sebab pada ketika itu Rasul orang yang paling sangat disayangi dalam masyarakat Arab di Mekah. Ingat tak? Umur ni 40 tahun kan? Beberapa tahun sebelum itu kalau tak silap saya umur 35 tahun atau sebelumnya, lebih rasti but somewhere there, kan Kaabah mereka runtuhkan mereka bina balik ya tak satu persatu sampai hajar aswad bergaduh sampai ada nak pertumpahan darah siapa nak letak hajar aswad orang yang dipilih sebab apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang paling penting meleraikan masalah untuk letak hajar aswad Rasul sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang orang yang dipanggil al-amin orang paling amanah dalam Mekah disayangi oleh semua orang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So bila dia kata kaum kamu, kaum kamu bukan orang lain, kaum kamu sendiri akan cuba nak apa-apakan kamu, halau kamu, nak bunuh kamu dan sebagainya, ini jadi tanda tanya. So Warqa bin Auf tutup dia kata um, uh, tidaklah seorang yang menerima wahyu seperti kamu terima ini kecuali mereka juga akan diperlakukan sedemikian oleh kaum mereka. Nah terbukti kan? Sampai Rasul sallallahu alaihi wasallam hijrah daripada kota Mekah ke Madinah. Baik. Ini maybe a brief cerita yang yang um, saya rambang tentang apa yang berlaku pada ketika itu. Kan saya kata, bila you tahu detail tentang sejarah ni, you akan hopefully lebih appreciate kita punya sejarah. So, saya boleh sarankan untuk banyak membaca dan belajar khusus sirah Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam supaya kita lebih senang dengan atau lebih faham appreciate apa yang kita ada hari ini. Eh? Akhir sekali, saya tak ambil masa yang lama tentang top soalan ini ya dia kata ustaz andai ada di akhir zaman ini ada orang mengaku dia menerima wahyu hmm. dan bukan zaman ini saja akhir zaman berarti zaman selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan zaman ni zaman sebelum ni dah banyak ada dah banyak ada tapi sekarang ini ada ke tak ada ada banyak kita nampak kan bagaimanakah respon kita senang tuan-tuan Contoh ha? contoh ha? Saya pelajar madrasah Junid. Um, saya dibesarkan dengan dengan ilmu saya tak banyaklah, tapi guru-guru saya alhamdulillah eh, amanah mungkin. So bila kita dengar satu statement yang seperti contoh, ada orang kata dia terima wahyu. Saya otomatik mengatakan faham tak? Maksud dia apa? Otomatik saya akan cakap this is wrong. Ada benda yang kalau sampai pada kita kata tu, tak, ni salah You know Saya risau Kalau masyarakat Anak ataupun zaman Anak-anak saya nanti Ada orang kata statement yang Totally salah Yang clear kat salah Tetapi sebab Kurang ilmu mungkin Atau kurang Appreciate ilmu tu Dia akan Maybe eh ha, Ini yang risau Faham kan So Dia berbalik kepada uh, Pemahaman Berbalik kepada Pengetahuan uh, um, betapa dalamnya ilmu yang asas untuk masyarakat. Sebagai contoh yang asas adalah Nabi utusan yang terakhir. Habis. So kalau datang benda yang berita yang demikian, before kita baca terus kita kata, no, Nabi Nabi yang terakhir. Faham kan? Baru kita baca seterusnya. Kita kata sebab apa? Benda-benda yang asas ni nak kena ada. So benda yang luar masuk whatever itu tengok kat TV ke apa kalau salah you akan tahu tu salah automatic yang asas lah yang basic eh? so yes um, respon saya kepada masyarakat adalah um, didiklah masyarakat kita didiklah anak-anak kita mudah-mudahan kita lebih faham tentang agama kita dan bagaimana faham tentang agama kita adalah belajarlah sirah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. dengan itu kita lebih um, faham dan lebih mengerti dan lebih rasa seronok eh uh, dan kenal Islam melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik tuan-tuan dan Allah Subhanahu wa taala sekalian. Wallahu uh, taala a'lam bisawab. Mudah-mudahan uh, apa yang disampaikan memberi manfaat dan mudah-mudahan um, kita lebih menjadi masyarakat yang membaca dan lebih seronok untuk menuntut ilmu. Am um, carilah guru-guru online atau offline yang ada di luar sana yang awak rasa am um, boleh mendekatkan diri kepada Allah dari sumber yang betul. Ha, sebab kalau dah online sekarang ni ada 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 um, ini seklek lah kan sebab dia, dia luas. Ha, jadi cari sumber yang betul insya-Allah uh, mudah-mudahan kita dirahmati Allah Subhanahu taala. Not only belajar agama tapi hidupkan suasana belajar agama dalam keluarga. Bukan sahaja kita belajar agama tapi tugas kita adalah hidupkan suasana belajar agama dalam rumah kita, dalam keluarga kita. Eh? Wallahu taala alam bisawab. Saya mohon maaf silap salah terkasar bahasa atau terkurang dalam penyampaian. Kalau ada umur panjang, kita bertemu lagi di masa yang mendatang. Wallahu taala alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.